Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebelum saya meneruskan pembentangan saya pada hari ini, sebelum itu saya ingin memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama diberi Ainur Iman Syamimi binti Abgani daripada kelas PT2S29. Jadi pada hari ini saya akan membentangkan refleksi saya pada hari ini berdasarkan RP yang telah saya buat bagi subjek kaedah pengajaran pendidikan kesihatan. Okey. Jadi kita teruskan kepada profil diri. Sebelum itu, nama saya Ainurik Masyamil Mita Abdul Ghani daripada kelas PT2S29 dan diajar oleh Puan Siti Salmiah Binti Muhammad alias. Jadi saya menggunakan teknik SWOT untuk refleksi pembentangan RPH saya iaitu S dari daripada strength, W dari daripada weakness dan juga S. Um, O oh, terdiri daripada opportunities dan T terdiri daripada threats. Okey, jadi dalam RPH ini saya menggunakan teknik SWOT untuk saya menilai saya punya keberkesanan pengajaran saya bagi um, bagi pengajaran saya. Okey, jadi kita teruskan dengan kekuatan yang terdapat dalam RPH saya iaitu S, strength. Yang pertama adalah pendekatan interaktif dan berpusatkan mulai. Jadi Aktiviti seperti menyusun puzzle, permainan cari dan gali dan Facebook Ball menjadikan pembelajaran lebih menyerulutkan dan mudah difahami. Okey, seperti yang kita tahu, murid-murid sekarang lebih suka dengan permainan game dan juga bahan-bahan permainan interaktif dalam pembelajaran. Jadi, saya menggunakan Facebook Ball dan cari dan gali supaya murid-murid sekarang lebih berminat dan dapat menarik minat murid supaya mereka dapat meneruskan pembelajaran dengan aktiviti seperti ini macam Facebook wall dalam bentuk um, online game dan cari dan gali tersebut mereka perlu cari dan juga um, gali telur-telur yang berwarna kemudian dapat soalan daripada telur-telur tersebut dan murid-murid perlu menjawab soalan daripada um, apa telur yang mereka dapat. Jadi di sini merupakan satu kelainan dalam aktiviti pengajaran biasa iaitu dia menggunakan aktiviti permainan. Jadi dia lebih berpusatkan murid. Okey, jadi poin yang kedua adalah penggunaan teknologi dalam pengajaran iaitu integrasi video, slide powerpoint dan quiz digital menunjukkan penggunaan teknologi maklumat yang baik dalam membantu pemahaman murid. Sebagai contoh, saya telah kemukakan video dalam pengajaran saya pada langkah yang pertama jadi di situ terdapat uh, video supaya murid dapat lihat terlebih dahulu apa yang ingin dipelajari supaya mereka lebih faham apa yang hendak mereka belajar pada topik tersebut sebagai contoh saya meletakkan uh, satu video iaitu terselioh yang berkaitan dengan topik saya pada itu iaitu subjek lebab dan juga terselioh jadi bila murid lebih nampak Um, berkaitan um, terseluh dalam video tersebut mereka lebih memahami apa sebenarnya yang hendak diajar dalam RPH ini Okey, jadi seterusnya adalah kefahaman konsep yang jelas iaitu objektif pembelajaran ditulis dengan spesifik dan dapat diukur membantu guru menilai pemahaman murid dengan lebih berkesan. Okey, sebagai contoh apa yang telah saya buat dekat dalam rancangan pengajaran harian saya, saya mengukur supaya murid dapat menyenaraikan tiga punca terseluruh dan juga lebam. Ini uh, menjadikan objektif pencapaian bagi setiap murid itu um, dapat kita Ha, teliti dan juga dapat dinilai dengan ukuran iaitu saya um, saya memerlukan murid tersebut hanya meneraikan tiga punca terselubung dan juga lebar. Okey seterusnya kita teruskan kepada kelemahan yang terdapat dalam rancangan pengajaran hamian iaitu yang pertama masa terhad untuk setiap aktiviti Okey seperti so, yang kita tahu bukan uh, semua pelajar dapat Um, dapat menggunakan aktiviti cari dan gali dan word wall dengan sepenuh kerja Jadi masa untuk setiap langkah hanya sekitar 10 minit sahaja Yang mungkin terlalu singkat untuk murid memahami sepenuhnya konsep yang diajar Sebagai contoh macam cari dan gali Tidak semua pelajar uh, di dalam kelas tersebut dapat main cari dan gali tersebut Manakala ada segelintir pelajar sahaja yang dapat main permainan tersebut Okey, jadi yang kedua, kelemahan yang kedua adalah ketergantungan kepada teknologi. Iaitu jika terdapat masalah teknikal seperti ketiadaan internet ataupun masalah projektor, sesi pembelajaran boleh terjejas. Okey, seperti yang kita tahu, saya telah menyediakan video dan juga quiz soal dalam rancangan pengajaran harian saya. Jadi, apabila ketiadaan internet pada waktu yang saya ingin uh, melaksanakan sesi pengajaran dan juga pembelajaran, jadi uh, perkara ini akan menyebabkan kesukaran jika saya hendak meneruskan pembelajaran saya. Jadi saya akan menukarkan aktiviti kepada aktiviti yang lain. Jadi perkara ini sangatlah sukar sebab kadang-kadang uh, ada pencapaian internet yang sangat lemah dan uh, terganggu. Okey, seterusnya adalah kurangnya kepelbagaian dalam kaedah penilaian iaitu penilaian hanya melalui quiz verbal tanpa kaedah lain seperti lakonan peranan ataupun demonstrasi amali yang lebih interaktif. Okey jadi seperti yang kita tahu saya dalam RPH tersebut saya menggunakan quiz verbal untuk latihan pengayaan saya. Okey jadi kelemahan di sini adalah tidak semua pelajar kita dapat tahu sama ada mereka betul-betul faham atau tak satu topik tersebut. Okey jadi sepatutnya saya memberikan seperti lembaran kerja kepada mereka supaya mereka lebih uh, memahami satu topik yang diajar. Okey jadi um, cikgu tu dapat tahu uh, mana murid tu betul ataupun mana murid tu salah bagi setiap individu. Kalau macam kita buat wall work -work, kan buat dalam berkumpulan. Jadi um, semua orang ada pelajar yang mungkin tak dapat pun nak tengok soalan tu. Ha, jadi benda tu yang menjadikan kelemahan dalam RPH saya ini. Okey, seterusnya. Seterusnya kita teruskan kepada peluang iaitu O, oh, opportunities. Yang pertama adalah integrasi dengan subjek lain iaitu topik ini boleh digabungkan dengan sains untuk menerangkan anatomi tubuh dan kesan kecederaan terhadap otot dan juga tulang. Okey, seperti yang saya tahu. Okey, jadi peluang yang saya boleh ambil adalah uh, apa ni? Bila saya ajar subjek ini, saya boleh mengaitkan uh, apa topik yang diajar dengan pembelajaran sains. Iaitu boleh masukkan macam sendi-sendi, ligamen, tulang. Macam kita tahu kalau macam terseliuh, dia berkaitan dengan ligamen, tulang dan sebagainya. Jadi saya boleh mengaitkan ilmu-ilmu pengetahuan sains kepada murid-murid saya. Okey, seterusnya, Penggunaan alat bantuan yang lebih pelbagai iaitu guru boleh memperkenalkan alat bantuan seperti model tangan atau kaki palsu untuk demonstrasi pertolongan cermas. Sepatutnya dalam pengajaran ini saya perlu lebih menerangkan macam mana amali untuk um, membuat langkah-langkah bagi um, murid yang menghadapi lebam dan juga terselio. Saya perlu Uh, mengajar mereka demonstrasi dan juga contoh lakonan kepada mereka. Okey. Jadi, uh, dalam dalam pengajaran ini saya dapat menggunakan alat bantuan tersebutlah ah uh, untuk memperkenalkan kepada murid-murid supaya diorang tahu oh ada alat bantuan uh, alat bantuan seperti kain ando semua tu untuk lebam dan juga tersenyum. Okey, seterusnya adalah Penglibatan Ahli Profesional iaitu pihak sekolah boleh menjemput pegawai perubatan atau anggota bomba untuk berkongsi pengalaman dan demonstrasi. Okey, macam sebagai contoh saya akan ajak topik pasal kesihatan iaitu berkaitan uh, lebam dan juga terserio. Jadi sepatutnya saya boleh uh, mengambil peluang ini untuk memanggil pihak bomba atau bahagian-bahagian um, kesihatan yang mengetahui tentang lebam dan terserio ini dan memberi ceramah ringkas kepada anak murid saya. Jadi mereka akan lebih banyak ilmu pengetahuan yang mereka mereka dapat dalam sesi pengajaran ini. Okey. Jadi seterusnya, saya akan teruskan dengan ancaman. Okey. Bagi ancaman pula terdapat dua ancaman yang telah saya Uh, dapat dalam uh, rancangan pelajaran harian saya iaitu tahap pemahaman murid yang berbeza iaitu murid yang mempunyai tahap pemahaman berbeza mungkin menghadapi kesukaran untuk menyebuti pembelajaran dengan berkesan okay. jadi Uh, sebagai contoh ada murid yang mungkin tidak pernah mempunyai pengalaman kawan-kawan mereka lebam ataupun terseliuh jadi pemahaman mereka terhadap lebam dan terseliuh mungkin kurang berbanding kawan-kawannya yang macam aktif Dan sukan dan juga sebagainya mungkin mereka tak tahu okey macam mana terseliuh macam mana lebam macam mana mereka nak membezakan sama ada lebam dan juga terseliuh jadi tahap pemahaman murid tersebut berbeza okey jadi Um, ini bergantung kepada pengalaman mereka sendiri sama ada mereka ini um, dapat memahami topik tersebut dengan lebih mendalam ataupun tidak. Okey, jadi dia berkaitan pengalaman murid tersebut. Seterusnya, gangguan tumpuan iaitu aktiviti berbentuk permainan boleh menyebabkan sesetengah murid lebih fokus kepada keseronokan berbanding memahami konsep pertolongan cemas. Okey, seperti yang saya tahu, kan saya buat permainan tersebut. Jadi, uh, menyebabkan gangguan tumpuan yang akan berlaku kepada murid-murid disebabkan um, uh, bila kan murid-murid dah macam berseronok bermain permainan interaktif tersebut jadi mereka lebih bersemangat untuk ke depan dan menjawab soalan dan menjawab soalan tanpa memikirkan tentang pertolongan cemas tersebut jadi itu pun uh, dikatakan ancaman bagi pembelajaran saya jadi saya perlu mengawal murid um, supaya setiap dalam keadaan baik dan sentiasa um, faham apa yang hendak saya ajar dan main permainan tersebut dan jawab soalan tersebut dengan teliti. Okey. Jadi seterusnya adalah cadangan penambahbaikan iaitu yang pertama dengan memanjangkan masa bagi aktiviti yang kritikal. Okey, huraiannya adalah saya perlu tambahkan masa untuk perbincangan dan refleksi agar murid lebih memahami konsep pertolongan cemas dan juga kepentingannya Seperti yang kita tahu saya buat aktiviti refleksi itu selama lima minit sahaja jadi tidak uh, Sempat untuk saya merumuskan dan merangkul um, ap, pendapat apa yang telah mereka belajar pada hari ini jadi Um, murid tidak dapat menghuraikan lagi lebih banyak apa itu kepentingan, pertolongan cemas, kepentingan, langkah-langkah pertolongan cemas dan sebagainya. Kita tak dapat nak mendalami suatu topik itu dengan lebih mendalam. Okey, jadi yang pertama adalah kena memanjangkan masa bagi aktiviti yang sangat kritikal supaya murid tu lebih faham apa yang hendak kita ajar bagi topik tersebut. Yang seterusnya adalah menambahkan aktiviti praktikal. Okey, jadi menambahkan aktiviti praktikal, guru boleh menyertakan sesi demonstrasi langsung tentang cara mengendalikan kecederaan lebam dan terseliuh supaya murid terseliuh supaya murid boleh belajar secara hands on. Okey, jadi dalam RPH tersebut saya perlu menyelitkan sedikit demonstrasi macam mana kita nak mengendalikan kecederaan lebam ni dan terseliuh supaya murid boleh belajar Uh, macam lah. kalau ada kawan-kawan diorang -kawan yang lebam dan sebagainya Jadi diorang dah lebih mengetahui apa yang mereka perlu buat Jadi demonstrasi ni sangatlah penting bagi pengajaran Langkah-langkah uh, uh, pertolongan cemas ini Okey seterusnya adalah pelbagai kaedah penilaian Okey, jadi selain quiz football, kita boleh menggunakan teknik lain seperti pembentangan kumpulan, lakonan situasi pertolongan cemas atau ujian ringkas secara individu. Okey, jadi saya perlu menambahkan pelbagai kaedah penilaian saya dengan um, lebih banyak aktiviti seperti pembentangan kumpulan, uh, lakonan situasi supaya murid tu lagi nampak apa yang mereka belajar tentang lebam dan juga terselium tersebut. Okey, jadi macam uh, yang saya katakanlah kita kena menambahkan lebih banyak kaedah penilaian supaya murid tersebut lebih faham bukan saja daripada quiz work work tapi aktiviti-aktiviti lain yang boleh membantu mereka untuk memahami topik ini. Okey, jadi secara rumusannya dan secara keseluruhannya kita dah di akhir pembentangan. RPH ini berjaya mencapai objektif pembelajaran dengan memperkenalkan asas pertolongan cemas secara interaktif dan menarik melalui aktiviti seperti puzzle, tayangan video, permainan cari dan gali dan quiz interaktif. Pendekatan berpusatkan murid juga membantu mereka mengaitkan pembelajaran dengan situasi sebenar mereka. Jadi, mereka dapat kaitkanlah macam apa yang mereka belajar iaitu dari biasa kepada kehidupan seharian mereka so, Namun beberapa penambahbaikan boleh bolehkan untuk meningkatkan keberkesanan pembelajaran iaitu latihan amali perlu diperbanyakkan supaya murid dapat mempraktikkan langkah pertolongan cemas seperti teknik RISE Selain itu BBM alternatif seperti kad imbas atau lembaran kerja boleh digunakan bagi mengatasi kekangan teknologi jadi saya perlu Uh, menyediakan dengan lebih awal Contoh kalau ada ke, uh, apa ni? Kesukaran terhadap Teknologi, apabila uh, saya Tengah pakai nanti, saya boleh menggunakan Kart imbas, jadi kita kena prepare Dengan lebih awal Okey, seterusnya tempoh pembelajaran juga boleh dipanjangkan atau diadakan sesi lanjutan untuk pemahaman yang lebih mendalam. Jadi secara keseluruhannya, RPG ini berkesan tapi boleh dipertingkatkan melalui latihan praktikal, bahan bantu mengajar yang lebih berbagai dan tempoh pembelajaran yang lebih fleksibel bagi memastikan murid benar-benar menguasai konsep pertolongan cemas. Okey. Jadi itu sahaja pembentangan daripada saya. Wabillahi walhidayah. hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian terima kasih.